Yeah. Come on. Sejarah A plus. Come on, sejarah. Uh-huh. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Beat it, baby. Syarat-syarat perjanjian persekutuan 1957. Ya. Yeah. Ya. Yeah. Pembentukan kerajaan. Ya. Yeah. Ya. Yeah. Kerajaan persekutuan. Ya. Yeah. Pemisahan kuasa pusat. Ya. Yeah. Yeah. Dengan negeri. Aha. Uh-huh. Institusi Raja Perlogaan. Uh-huh. Yeah. Yeah. Negeri dan negara. Hmm. Kedudukan istimewa. Sejarah A plus. Orang Melayu. Agama Islam. Agama rasmi. Yeah. Tanah simpanan. Melayu diteruskan. Bahasa Melayu. Bahasa kebangsaan. Yeah. Uh-huh. Sejarah A plus. Uh-huh. Yo. Sejarah mesti A plus. Yo. Uh-huh. Yeah. Kepentingan perjanjian. Pembentukan kerajaan. Yeah. Demokrasi. Raja. Berperlembagaan. Oh. Hak mutlak rakyat mentak. Mentadbir penerusan. Masih boleh. Pembinaan negara. Negara bangsa. Jara. Tanpa pertumpahan darah. Mesti tak ada bergaduh. Tanpa pertumpahan darah. Yo. Perbezaan bangsa. Agama. Bahasa. Diketepikan mencapai kemerdekaan. Ya. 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 Tunggu-tunggu kemerdekaan. Tunku Abdul Rahman, Presiden UMNO Merdeka dan Serikatan Merdeka Tun Abdul Razak UMNO Timbalan Tunku Perunding Perlembagaan Merdeka Tun HS Lee Konstitus Aida Perikatan Tun Cheng Tun Cheng Lok Presiden MCA yeah. Tun Viti Samantan Presiden MIC Semua bersatu demi Malaysia Malaysia. Aha.